Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Selepas Menteri Miti, selepas PMX, kini tibalah giliran Jekom pula mempertikaikan argumen oleh ramai pihak di luar sana betapa perjanjian syaitan ini menggadai kedaulatan negara. Tanya Jekom, tunjuk di mana perjanjian ini menjual negara. Wahai Jekom, wahai ketua pengarahnya, mari sini aku sekolahkan kau kita intro dulu. La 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 Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian, masih lagi kita berbicara berkenaan dengan perjanjian syaitan yang membabitkan Donald Trump dan juga Datuk Sri Anwar Ibrahim. Bukan apa, saya pun sebenarnya dah penat untuk berbicara tentang perkara yang sama ini berulang kali dan pelbagai-pelbagai cabang -pelbagai pula. Tetapi bila pihak kerajaan, terutamanya menterinya, Perdana Menteri, wala Cukai dan semua pihak lah cuba lagi hendak menegakkan benang yang basah, maka nak tak nak saya terpaksa terus mempertahankan pendapat kita dan juga argumen oleh ramai pihak di luar sana betapa penjajah syaitan ini sememangnya akan merugikan negara untuk jangka masa panjang. Tetapi itulah. Kita ingat lagi yang Tengku Zafrul pernah mencabar mana-mana pihak yang mengatakan bahawa kedaulatan negara tergugat akibat daripada perjanjian ini untuk menunjukkan mana buktinya kedaulatan negara ini tergugat hasil daripada perjanjian ini? Tibalah giliran ketua pengarah JKOM pula iaitu Datuk Ismail Yusof mempersoalkan perkara yang sama. Cuma dia punya ayat beza sikit. Kata Datuk Ismail, kepada mereka yang mengatakan bahawa perjanjian ini menjual negara, tunjukkan di manakah perjanjian ini menjual negara. Kalau tak ada, jangan sembang. Kata Datuk Ismail, antara lain, benda ini merupakan persepsi politik semata-mata. Dan kata beliau seperti mana yang dilaporkan oleh Ketina Harlian Kalau kata kita juan negara, tunjuk di mana Semua persetujuan adalah muamalan yang adil Oh, kata dia kan Dan juga antara lain kata Datuk Ismail Basically, perjanjian ini terlebih daripada sebelah Sebab ianya melibatkan kepentingan negara dan juga rakyat Dan dia kata lagi Ini menunjukkan Malaysia berjaya mengekalkan kepentingan ekonomi strategik Tanpa menjejaskan daya saing ekspor dia nak bayi hujah, konon-kononnya, hasil daripada perjanjian ini, kita boleh eksport sawit, boleh eksport getah dan sebagainya tanpa sebarang gangguan. Nak beritahu perjanjian ini sebenarnya bagus untuk negara, bagus untuk rakyat. Baik, mari saya jawab Datuk Ismail ini secara asasnya. Pertamanya mungkin betul kita tak jual negara. Perdana Menteri tak jual negara kita ini melalui perjanjian ini. Sebab kalau kita kata kita jual, kita akan mendapat keuntungan berbanding kerugian betul atau tidak. Melainkan kalau kita terpaksa lelong je lah kan. Kita terpaksa lelong ke, lego je ke macam tu ke, ah, mungkin kita akan dapat kerugian. Tetapi ayat jual itu bermaksud kalau kita jual something dekat orang, kita akan dapat keuntungan hasil daripada jualan tersebut. Dalam kes ini kita tak dapat untung apa sangat. So tak layak untuk kita katakan yang Okay fine Perdana Menteri telah jual negara kita ini. Sebaliknya ayat yang lebih tepat tuan-tuan dan puan-puan ialah negara kita digadai kerana perjanjian ini. Digadai semata-mata untuk mendapatkan sedikit hasil, sedikit untung tetapi tak signifikan. Kenapa saya cakap macam tu? Saya tak nak simbang tuan-tuan dan tuan, sekalian tuan, tuan, jauh. Saya tak nak simbang jauh. Saya nak bawakan kepada anda laporan Bloomberg ini yang memang dah kecoh sejak saya dua ini kan. Di mana Bloomberg menyatakan bahawa hasil daripada perjanjian ini of course kita akan bagi satu trilion ringgit kepada Amerika Syarikat dalam pelbagai perkara lah kan. Termasuklah orang kata apa pelaburan-pelaburan lah, pembelian barang lah, keperluan dan segala-galanya. Tetapi, pulangan kepada kita, nilai ekspor yang dijangka akan memberikan hasil kepada kita cumalah 1 bilion dolar saja dalam bentuk ekspor-ekspor kita kepada US. Bloomberg mengatakan hasil daripada tax exemption dan sebagainya, ya memang kita akan dapat tetapi cuma dapat lebih kurang 1 bilion dolar saja. Paling-paling kuat pun kata Bloomberg, kita akan dapat lebih kurang dalam 12 bilion dolar. Itu saja. Sedangkan dalam mesin sama juga, kita akan beri ke Amerika Syarikat dalam lebih kurang 240-250 bilion. Nampak? Sedikit sahaja keuntungan berbanding apa kita dapat. So, itu bukan jual tuan-tuan dan puan -tuan. Itu gadai namanya. Gadai kita just letak barang kat bajak gadai contohnya dan kita akan dapatlah sedikit. Kita dapatlah mungkin dalam benda yang tak senilai dengan apa kita gadaikan tu. Tapi itulah, itu yang berlaku pada ketika ini. Tetapi berkenaan dengan kedaulatan. Yang ini, saya rasa mungkin Ismail Yusof kena, kena dengar apa yang sebutkan oleh Hamri Katri. Saya tak nak mainkan baliklah video Tuan Haji Hanif tu sebab ianya terlalu panjang. Cumanya Tuan Haji Hanif kata, sekarang ini kita seolah-olahnya menggadaikan kedaulatan negara hanya kerana untuk satu urusan ekonomi, satu urusan perniagaan dan benda itu tidak patut. Dan ini bukan saya kata, Hanif Katri kata, even CAP, Persatuan Pengguna Pulau Pinang dan juga sahabat alam Malaysia. Kedua-dua pihak ini telah mengeluarkan kenyataan bersama mengkritik dan condemn perjanjian ini kerana kata mereka juga sama iaitu kedaulatan kita, hak kebebasan kita seolah-olahnya telah digadaikan, telah dilacurkan semata-mata untuk dapat sedikit keuntungan ekonomi. Itu je pun. Jadi saya tak nak panjang-panjang lah dengan Datuk Ismail Yusof ni sebab soalan beliau sama dengan soalan Tuan Zafrul. Kita dah jawab banyak kali dan kita dah buktikan pun pandangan dari pelbagai pihak termasuklah profesional dalam bidang masing-masing terutamanya para peguam sebab perjanjian ini yang lebih cantik untuk ulas peguam. Ya betul benda ini berkaitan dengan trade economics, berkaitan dengan perjanjian perdagangan tetapi kalau bab legal kau kena tanya lawyer lawyer yang tahu macam mana nak cerakinkan segala terma-terma segala artikel segala fasal yang ada dalam perjanjian itu dan dari situlah kita dapat lihat macam mana kita untung macam mana kita tak untung dan sebagainya dan menyebut tentang untung tak untung wahai datu ismail adakah anda tahu terdapat hampir 60 obligasi yang disebutkan dalam perjanjian ini dan daripada hampir 60 itu, lebih kurang 57 kalau tak salah saya, 10 saja obligasi dari Amerika Syarikat dan 3 daripadanya ialah obligasi bersama. Maknanya Malaysia Sing Amerika Syarikat dua-dua buat benda yang sama. Maknanya 7 saja obligasi direct dari Amerika Syarikat kepada kita manakala bakinya, bakinya dalam 40 lebih obligasi ialah kita punya obligasi terhadap Amerika Syarikat. So saya nak tanya kepada Datuk Ismail, adakah itu merupakan satu muamalat yang adil? Satu mudahlah saya nak tanya kepada Dato' Ismail. Sekarang dalam perjanjian itu terang-terangan, kita kena membelanja lebih kurang 240 bilion dolar ataupun 1 trilion duit kita untuk ke Amerika Syarikat. Beli kepada bank dan sebagainya. Saya sebutkan tadi. So, saya nak tanya kepada Dato' Ismail. Dalam perjanjian itu ada atau tidak sebarang klausa yang menunjukkan obligasi Amerika Syarikat pula untuk beri barang di kita? Ada atau tidak? Kalau ada berapa jumlahnya? Jawapannya tak ada Tak ada obligasi apa pun masalahnya Kita kena buat Kita kena buat Kita kena terima Kita kena tanya Kita kena buat apa Semua kita kena Amerika Syarikat cuma Mungkin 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 United States may Kita Malaysia shall Atau shall Kata kau nak sebut macam mana kan So itukah muamalat yang adil Wahai Dato' Ismail Saya faham JCOM ini dibayar oleh kerajaan Untuk membawa propaganda kerajaan Saya faham sangat Tetapi Dalam masa yang sama juga Tolong jujur Tetapi itulah saya nak expect apa dari Datuk Ismail ini? Beliau ini pun bukannya seorang yang berlatar belakang profesional. Beliau ini ahli politik. Beliau ini memang terlibat dalam politik dan merupakan ahli PKR. Jadi, kita telah kata apalah kan? Anda kata kalau beliau berikan pandangan yang seperti itu berkenaan dengan perjanjian ini. But, all in all, saya cakap terus terang kepada Datuk Ismail dan juga kepada mana-mana pihak, tolonglah berhenti membawa naratif konon-kononnya perjanjian ini tidak akan menggugat kedaulatan negara, tidak akan menyebabkan negara kehilangan hak dan kebebasan kita untuk berdagang dengan siapa pun, yang menyebabkan kita menjadi balaci kepada US, yang menyebabkan kita ini menjadi hamba kepada US, bahkan kita ini dibuli oleh Amerika Syarikat. Dan lagi sekali, tak betul kalau kita kata yang Perdana Menteri jual negara. Ya, dia bukan jual. Jangan risau. Kalau jual, kita dapat untung. Yang tepatnya, kita seolah-olahnya digadai ke Amerika Syarikat. Kedaulatan kita digadai kepada Amerika Syarikat. Dan sekarang ini, apa yang mereka suruh, kita kena ikut. Itu je. Takkanlah itu namanya masih mengekalkan kedaulatan kot. Agak-agak langkau. kau. Kamu kan tahu dia tu penipu. Muka dia pun muka penipu. Yang kamu berdua bijak pandai yang boleh kena tipu dengan dia tu pasal apa? Kamu berdua yang bodoh! Hamba bodoh, bodoh, bodoh tuan.